pengarah Jabatan Kerajaan antara tiga individu direman berkaitan kes rasuah. Padah bermain Pokemon Go, 15 ditahan ganggu ketenteraman awam. Dan tahap keselamatan sambutan Hari Kebangsaan diperketat. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Miza Isni Muhammad dalam N5 Selasa 16 Ogos 2016. Dan saudara, selain laporan berita dari RTM di Angkasa Puri, kita juga akan berlintas langsung ke negeri-negeri bermula dengan Sarawak bersama Bumawin, kemudian ke Sabah bersama Rita Aloysius Malik. Dan selepas itu, laporan berita negeri-negeri diteruskan ke RTM Alostar bersama Rizal Ismail dan di RTM Melaka pula bersama Nur Izzati Muhammad Razi. Semuanya seketika nanti teruskan bersama N5. Strategi Lautan Biru NBOS bukan sekadar sesuai untuk negara membangun ataupun Malaysia tetapi juga untuk semua negara. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menegaskan program itu mampu dipraktikkan oleh negara yang berhasrat untuk meningkatkan pendapatan masing-masing serta ekonomi yang berlandaskan kepada rakyat. By that I mean what matters most to the people, to the ordinary person, jobs, small businesses, the cost of living, lifelong learning, family well-being, social inclusion and harmony. And issues such as crime, traffic pollution, work-life balance, in short, the things that determine public happiness. Setting up all these programs here has required a huge transformation, but it is the transformation we need for Malaysia to escape from the middle income trap. Perdana Menteri menjelaskan 1.8 juta peluang pekerjaan berjaya diwujudkan serta kenaikan hampir 50% pendapatan negara semenjak program transformasi negara bermula. Malah kejayaan ini diiktiraf oleh Bank Dunia serta IMF yang memuji pendekatan negara. Datuk Seri Najib merasmikan persidangan antarabangsa mengenai strategi lautan biru ICBOS di Putrajaya. Persidangan yang diadakan sempena Minggu Antarabangsa Strategi Lautan Biru Kebangsaan disertai oleh pemimpin luar serta 3,000 peserta. Hari Terbuka NBOS ini bertemakan merubah negara melalui kreativiti dan inovasi. Bagi mencapai pertumbuhan ekonomi yang kukuh, kreativiti dan inovasi antara elemen penting dalam usaha kerajaan untuk mentransformasi dan membina kecemerlangan perkhidmatan awam. Menurut Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamzah, kerajaan kini perlu mendengar suara rakyat, mengisankan perkhidmatan awam dan meningkatkan penggunaan platform inovatif untuk menyampaikan perkhidmatan awam. NBOS has fostered closer collaboration and coordination between government agencies and enhanced the participation of various stakeholders, including the private sector and the NGO. Dalam ucapan alu-aluannya, beliau menjelaskan kejayaan melaksanakan NBOS ini tidak mungkin dapat dicapai tanpa komitmen dari semua pihak dan sokongan rakyat dalam melaksanakan inisiatif NBOS. Melalui persidangan ini, para peserta berpeluang berkongsi pengetahuan dan idea bagi menyuntik kreativiti dan inovasi dalam penggubalan dan pelaksanaan dasar-dasar negara yang memberi impak kepada rakyat. Seramai 4,000 peserta dari seluruh dunia dan tempatan menghadiri persidangan antarabangsa mengenai strategi lautan biru ICBOS. Turut hadir dalam persidangan ini ialah pemimpin negara dari negara-negara anggota Commonwealth, anggota ASEAN dan anggota Pertubuhan Kerjasama Islam OIC. Selesai majlis perasmian di sebelah pagi, petang ini berlangsungnya sesi persidangan antarabangsa strategi lautan biru ICBOS 2016 dan sidang pleno kini sedang diadakan dan bakal disusuli dengan sidang lain secara serentak melibatkan tokoh pelbagai
bidang. Jadi untuk perkembangan terkini, kita terus saja ke PICC bersama Syahril Sharafuddin. Silakan Syahril. Baik, terima kasih rakan setugas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya masih lagi berada di Dewan Plenary di PICC Putrajaya ini sempena dengan persidangan antarabangsa strategi lautan biru ataupun lebih dikenali sebagai ICBOS. Dan pada ketika ini sidang masih lagi sudah berlangsung sebenarnya sejak daripada jam 2.30 petang tadi sehinggalah ke saat ini, dan dapat kita saksikan sebenarnya ribuan delegasi yang datang untuk sidang ini masih lagi berada di sini, bahkan khusyuk mendengar segala intipati yang dibentang oleh ahli panel. Adanya sesi soal jawab memberikan lontaran idea-idea baru, dan pastinya banyak perkara-perkara yang boleh dipetik daripada sidang ICBOS yang berlangsung pada hari ini setelah perasmiannya pada pagi tadi. Dan untuk makluman, ketika ini baru saja selesai sidang yang melibatkan dua menteri kita, iaitu Menteri Pertahanan Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein dan juga Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Abdul Rahman Dahlan dan juga beberapa tokoh daripada negara lain. Dan selepas ini sesi akan disusuli pula, sesi serentak akan disusuli pula oleh beberapa lagi tokoh dalam empat bidang yang berbeza. Kalau saya boleh sentuh antara bidang yang akan diberikan perhatian dalam sidang di plenary Dewan Plenary di PICC ini adalah melibatkan keselamatan serantau, juga mengenai transformasi komuniti, juga melibatkan inovasi dari sudut servis sektor. Dan akhir sekali, sesi keempat adalah melibatkan tapping into the creativity people to accelerate development. Empat sesi ini akan turut disertai oleh beberapa panel-panel yang hebat, termasuklah Ketua Polis Negara dan juga Panglima Angkatan Tentera, selain daripada panel-panel yang dijemput dari negara-negara yang lain. Jadi insyaAllah intipati perbincangan ataupun sidang ini yang syarat dengan mesej-mesej baru akan kami kongsikan dalam berita nasional jam 8 malam nanti, kerana pada ketika ini sidang masih lagi berlangsung, dan insyaAllah kita akan cuba petik beberapa isi-isi penting untuk kita bawakan kepada anda pada malam nanti. Saya Syahril Sharafuddin, sekian dulu buat masa ini. InsyaAllah kita bawakan perkembangan terkini kepada anda semua. Kembali bersama rakan tugas di studio. Terima kasih Syahril Sharafuddin di PICC. Susulan penahanan dua pegawai kerajaan dan seorang pegawai kanan syarikat berkaitan kerajaan berkaitan kes salah guna kuasa, rasuah dan pengubahan wang haram semalam. Mahkamah hari ini memutuskan ketiga-tiga mereka direman 7 hari bagi membantu siasatan, termasuk seorang pegawai kanan kerajaan bergelar Datuk Seri yang dihadapkan ke Mahkamah Majistret Putrajaya kira 9.30 pagi tadi. Suspek berusia 54 tahun itu ditahan di pejabatnya kira 3 petang semalam. Susulan penahanan itu, akaun suspek dibekukan dan sebuah kereta mewah atas nama isterinya turut disita. Perintah reman dikeluarkan Magistrat Nick Isfahani Tasnim Wan Abdul Rahman. Siasatan mengikut Seksyen 17-A dan 23 Akta SPRM 2009 serta 4-1-B Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan hasil daripada aktiviti haram 2001. Sabit kesalahan boleh dipenjara sehingga 20 tahun dan denda RM10,000 dan 5 kali ganda nilai suapan mana-mana lebih tinggi. Bagi Akta Pengubahan Wang Haram pula, pesalah boleh dipenjara hingga 15 tahun dan denda 5 kali ganda nilai hasil haram atau RM5 juta mana yang lebih tinggi. Di Melaka, seorang pengarah bergelar Datuk di sebuah jabatan kerajaan negeri turut direman 7 hari. Suspek yang memakai kemeja T berwarna oren tetera lokap SPRM tiba di Kompleks Mahkamah Melaka di Aikroh dibawa pegawai SPRM kira-kira pukul 9.30 pagi. Penolong pendaftar Magistrat Mahkamah Aikroh, Sharina Sharani alias Tan, mengeluarkan perintah reman terhadap lelaki berusia 56 tahun itu. Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 17-A Akta SPRM 2009 kerana meminta rasuah. Di Kelantan pula, seorang pegawai kanan Tenaga Nasional Berhad TNB direman 7 hari bermula hari ini bagi membantu siasatan berkaitan rasuah. Mahkamah Magistrat Kota Baru membenarkan perintah itu yang dikeluarkan Magistrat Ahmad Adha Amir Yasir Amri.
Dahulu, suspek berusia 47 tahun tiba di mahkamah pada pukul 9 pagi di Mahkamah Magistrate Kota Baru dengan berbaju biru dan berseluar hitam menutup muka. Semalam, suspek ditahan di pejabatnya di Kota Baru pada pukul 2.30 petang menerusi operasi serentak dijalankan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Operasi yang dijalankan di Putrajaya dan Melaka turut menahan dua suspek lain yang bergelar Datuk dan Datuk Seri. Kontraktor dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Baling Kedah atas tuduhan merekrut dua individu sebagai ahli Daesh pada 2013. Tertuduh Saidin Yaakob, 49 tahun dari Sikh, mengangguk faham selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Muhammad Izmi Ibrahim. Mengikut kertas pertuduhan, tertuduh didakwa merekrut Ishak Haya dan Abdul Halid sebagai ahli Daesh di sebuah rumah di rancangan pinggir Padang Besar Jeneri Sikh dari Januari hingga September 2013. Kesalahan didakwa mengikut Seksyen 130(E) Kanun Keseksaan. Timbalan Pendakwa Raya Nurul Farahin Yahya bagaimanapun tidak membenarkan sebarang ikat jamin dan memohon tarikh baharu bagi memindahkan kes ke Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur. Mahkamah kemudian menetapkan 12 Oktober depan sebagai tarikh sebutan semula kes. Membuat bising sehingga larut malam tanpa menghiraukan mereka yang ingin beristirahat. Itu antara gelagat sekumpulan peminat Pokemon Go sekitar Georgetown, Pulau Pinang yang terlalu taksub dengan aplikasi permainan maya itu. Terganggu dengan kehadiran puluhan pemain Pokemon Go berhampiran kawasan kediaman, seorang penduduk di Lebuh Aceh membuat laporan polis. Wanita berkenaan yang tidak tahan dengan karinah mereka mendakwa kumpulan terbabit masuk ke kawasan rumahnya untuk bermain Pokemon Go selain meletakkan kenderaan mereka sesuka hati di bahu jalan. Menurut pengadu, peminat Pokemon Go itu membuat bising sehingga 5 pagi. Ketua Polis Daerah Timur Laut, Assistant Commissioner Mio Fadilatul Trash Wahid berkata, operasi khas digerakkan pihaknya selepas mendapat aduan orang awam. Tapi kita boleh menasihatkan mereka supaya tidak membuat bising ataupun kacau ganggu yang keterlaluan, supaya tidak mengganggu ketenteraman ataupun ataupun mengganggulah penduduk-penduduk sekitar kawasan ini. Menurut beliau, 15 saman dikeluarkan polis terhadap pemain Pokemon Go di sekitar Georgetown awal pagi tadi kerana pelbagai kesalahan lalu lintas. Polis berjaya menahan 13 orang lelaki dipercayai ahli sindiket dadah termasuk seorang ahli kimia dalam 5 serbuan berasingan di sekitar Selangor dan Ibu Negara. Penahanan 6 lelaki warga tempatan, 6 warga India dan seorang warga Bangladesh itu turut membongkar satu makmal pemrosesan dadah di sebuah banglo di Ampang. Serbuan dilakukan pada 13 Ogos lalu oleh Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik bersama Pasukan Khas Taktikal dan Persikan Narkotik Bukit Aman hasil maklumat orang awam. Turut dirampas 72.3 kilogram dadah dipercayai syabu dan 15 kilogram efedrin dengan nilai rampasan berjumlah 2.4 juta ringgit. Pihak polis telah berjaya menangkap seramai 13 ahli sindiket termasuk seorang ahli kimia warga tempatan serta membongkar sebuah makmal haram memproses disyaki dadah syabu. Turut dirampas ialah turut dirampas sejumlah dadah syabu bersama dengan bahan kimia dan pelbagai peralatan yang digunakan untuk memproses dadah termasuk satu pucuk pistol. Semua suspek direman 7 hari sehingga 20 Ogos 2016 untuk siasatan lanjut di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Seramai 124,186 orang berjaya ditahan atas pelbagai kesalahan berkaitan dadah bagi tempoh Januari hingga Ogos tahun ini. Ia melibatkan nilai keseluruhan rampasan dadah sebanyak 159.36 juta ringgit dan sitaan harta bernilai 65.32 juta ringgit. Seorang ibu berusia 36 tahun dan anak perempuannya 17 tahun antara yang ditahan dalam serbuan agensi anti dadah kebangsaan AADK Pahang awal pagi tadi. Turut ditahan pasangan suami isteri berusia 29 dan 22 tahun selain beberapa pasangan adik-beradik.
Mereka antara 89 orang iaitu 86 lelaki dan 3 wanita ditahan dalam operasi cegah perangi dadah habis-habisan oleh AADK Pahang. Turut dirampas wang tunai berjumlah RM8,500 daripada seorang suspek lelaki dipercayai pengedar dadah dan dadah jenis cabu seberat 100 gram. Operasi bermula pukul 12.30 malam dan berakhir kira 6 pagi tadi, diketuai pengarah AADK Pahang Abdul Ghani Abdul Rahman bersama 70 pegawai dan anggota menyasarkan 7 lokasi sekitar Kuantan. Semasa serbuan, terdapat rumah yang memasang kamera litar tertutup bagi mengesan kehadiran pihak berkuasa. Jadi di sini rasa saya masih lagi ada sikap ahli keluarga yang masih lagi tidak sedar bahawa dadah boleh mengancam ataupun memusnahkan institusi keluarga dan juga institusi komuniti itu sendiri. Manakala bagi kes yang memiliki, kita cuba mengambil tindakan-tindakan yang sewajarnya. Kesemua mereka berusia antara 17 hingga 59 tahun ditahan ketika serbuan dijalankan di rumah masing-masing. Kes disiasat di bawah Akta Penagih Dadah Rawatan dan Pemulihan 1983 dan Akta Dadah Berbahaya 1952. Dalam operasi yang sama di Sungai Petani Kedah, 3 individu yang sedang leka mengisap dadah ditahan dalam satu serbuan ke atas sebuah rumah di Kampung Banggol Sidam. Peralatan yang menagih dadah turut dirampas. Saringan air kencing yang dibuat ke atas kesemua suspek berusia antara 30 hingga 34 tahun itu, menurut Ketua Pegawai AADK Daerah Kuala Muda, Syamsuri Yusof, mendapati mereka positif dadah jenis metapitamin dan opiat. Kesemua ditahan mengikut Seksyen 3-1 Akta Penagih Dadah Kurungan Rawatan dan Pemulihan 1983. Dalam pada itu, AADK turut bertindak ke atas 4 orang kena pengawasan OKP Seliaan AADK Kuala Muda yang ingkar perintah pengawasan yang ditetapkan. Operasi dijalankan di Taman Airi Bayu, Sungai Lalang, Kampung Huma, Tanjung Dawai, Kampung Bukit Kecil, Kota Kuala Muda dan Kampung Sungap Para, Bukit Selambau. Serbuan turut dilakukan di beberapa lokasi lain sekitar kawasan berkenaan. Dipercayai akibat dendam lama, dua diculik sekumpulan lelaki tidak dikenali di Wakaf Cik Yeh, Kota Baru, Kelantan. Dalam kejadian itu, mangsa masing-masing berusia 24 tahun dibawa sejauh 10 km ke sebuah lokasi penternakan ayam di Kampung Mulung, Kota Baru sebelum dicederakan dengan menggunakan senjata termasuk tukul dan lampu kalimantan. Bagaimanapun, salah seorang mangsa berjaya melarikan diri dan membuat laporan di Balai Polis Nilam Puri yang terletak kira-kira 500 meter dari lokasi kejadian. Ketua Polis Kelantan, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail berkata susulan daripada laporan itu, sepasukan pegawai dan anggota dari Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Kelantan dan Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Baru menyerbu lokasi kejadian. Yang mengambil tindakan pantas sehingga kita dapat menangkap 3 lelaki, 1 perempuan daripada 7 kumpulan yang terlibat. So boleh percaya akan susulan akan menahan mereka? Kita akan membuat pemburuan untuk menahan mereka yang terlibat. Tindakan pantas polis berjaya menyelamatkan seorang mangsa wanita dan menahan 4 suspek termasuk seorang wanita berusia antara 20 hingga 32 tahun. Beliau berkata kedua-dua mangsa yang mengalami cedera di kepala, muka dan tangan kemudian dibawa ke Hospital Raja Perempuan Zainab 2 Kota Baru untuk rawatan lanjut dan dilaporkan stabil. Usaha memburu baki suspek giat dijalankan. Di Ibuh Perak, 6 individu ditahan dipercayai terlibat sindiket pinjaman wang secara haram. Kumpulan suspek juga dipercayai ahli kongsi gelap itu didapati menggunakan kekerasan kepada mangsa ketika mengutip bayaran. Suspek berusia antara 22 hingga 48 tahun itu ditahan dalam operasi yang digerakkan Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman dan Perak bermula 11 pagi semalam. Polis turut merampas 6 kereta mewah yang dianggarkan bernilai RM500,000, 61 keping kad bank dan 13 telefon bimbit. Siasatan mendapati sindiket telah beroperasi sejak 7 tahun lalu dan memberi pinjaman sehingga RM100,000 sebulan dengan kadar faedah antara 7 hingga 8% sebulan.
14 laporan berkait kegiatan mereka diterima polis sejak 2 tahun lalu. Semua suspek yang juga dipercayai ahli geng Double Seven itu ditahan di bawah Akta Pencegahan Jenayah 2015. Kes disiasat mengikut Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pembiayaan Keganasan 2011. Komander Polis Diraja Malaysia VAT 69 akan mempunyai kem baru selepas 47 tahun menumpang di dalam Markas Brigad Utara Pasukan Gerakan Am PGA. Sebanyak RM208 juta ringgit diperuntukkan bagi membina kem tersebut di tanah seluas 400 ekar yang terletak bersebelahan Markas Brigad Utara PGA Ulu Kinta. Pengarah Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam KDNKA Datuk Seri Muhammad Sabtu Osman berkata pembinaan kem itu dijangka boleh menampung seramai 661 anggota dan pegawai komando 69. 400 ekar dan peruntukan 208 juta telah pun diberi dan ini untuk bangunkan kem 69 komando. Ia makna sekarang ini kita menumpang dah lebih kurang 47 tahun. Kita menumpang di kem Brigade Utara ini, so sudah masanya lah untuk kita ada kem yang terbaru, kem baru, okay? So hopefully by next year materialize. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena lawatan kerjanya di unit 69 komando di Markas Brigade Utara PGA Ulu Kinta. Pembinaan kem tersebut akan dilaksanakan secara berperingkat dan dilengkapi dengan pejabat pengurusan, kemudahan prasarana, latihan dan kediaman anggota. Tahap keselamatan untuk sambutan Hari Kebangsaan 31 Ogos ini di Ibu Negara termasuk di Dataran Merdeka akan diperketat. Pengarah Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam KDNKA Datuk Seri Muhammad Sabtu Osman berkata langkah itu bagi memastikan tiada sebarang kejadian yang tidak diingini berlaku. Selain membuat pemantauan dan mendapatkan maklumat, pihaknya juga akan memberi fokus kepada tempat-tempat tumpuan ramai termasuk pusat hiburan dan Dewan Parlimen. Ada perancangan-perancangan untuk ada demonstrasi apa semua setakat ini kita tidak ada lagi, tidak dapat maklumat untuk threat untuk nak buat apa ni ancaman-ancaman pengumuman apa, so we don't have, okay, setakat ini tidak ada. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena lawatan kerjanya di unit 69 komando di Markas Brigade Utara Pasukan Gerakan Am PGA Ulu Kinta dan ini merupakan lawatan rasmi pertama beliau selepas dilantik sebagai pengarah KDNKA bulan Mei lalu. Pada majlis itu beliau turut berkesempatan menyematkan sayap kepada dua pegawai dan 29 anggota yang menjalani kursus asas taktikal payung terjun Siri 1 2016. Semangat cintakan tanah air terus disemarakkan sepanjang bulan kemerdekaan. Justru semua premis di Terengganu digalak untuk memasang jalur gemilang. Harapan disuarakan Menteri Besar Ahmad Razif Abdul Rahman dalam ucapan sempena Majlis Pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kempen Kibarkan Jalur Gemilang Peringkat Negeri 2016. Teks ucapannya dibacakan Pengerusi Jawatankuasa Agung Sambutan Bulan Kebangsaan 2016, Datuk Tengku Putra Tengku Awang. 50,000 jalur gemilang pelbagai saiz akan diagihkan dan diletakkan di kenderaan, premis agensi dan jabatan kerajaan. Kita harap akan menyemarakkan semua premis di seluruh negeri mengibar bendera. Kita juga yang maklumat Menteri Besar menggalakkan tadi, menyarankan tadi pada setiap individu rakyat berkorban membeli sehelai bendera bagi menyatakan kesetiaan kita ataupun kekuatan kita menyerayakan suasana merdeka ini. Terdahulu, Datuk Tengku Putra menyaksikan persembahan pentomin kemerdekaan oleh generasi muda seterusnya menyempurnakan gimmick pelepasan anggota konvoi kibar jalur gemilang di pekarangan Wisma Darul Iman. Konvoi anjuran Jabatan Penerangan Negeri akan bergerak serta singgah ke semua destinasi bandar dengan peserta konvoi turut mengadakan aktiviti bersama masyarakat setempat. 81 projek di bawah Jabatan Pengairan dan Saliran JPS Negeri Sarawak masih lagi dalam proses pembinaan dan dijangka siap menjelang Jun tahun depan. Perinciannya bersama Bu Mawin di RTM Kuching. Silakan Bu Mawin.
Terima kasih Mirza di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Sarawak mengalu-alukan kehadiran ahli akademik dan golongan profesional dari luar negara dalam bidang kimia untuk membantu negeri ini dalam membangunkan sosioekonomi. Ketua Menteri Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Adnan Satin memberitahu mereka digalakkan berkongsi pengetahuan serta kepakaran dengan saintis dan pendidik tempatan. Tambah beliau lagi, mereka juga dipelawa menjadikan Malaysia sebagai pangkalan dalam mengadakan kerjasama serta penyelidikan. Ketua Menteri berkata demikian pada Majlis Perasmian Persidangan Antarabangsa mengenai Pendidikan Kimia Kesatuan Kimia Tulen dan Gunaan Antarabangsa kali ke-24 di Kuching. Teks ucapan beliau dibacakan oleh Menteri Kerajaan Tempatan Dato' Profesor Dr. Sim Kuih Hian. Dalam pada itu, beliau turut menjelaskan pendidikan kimia kunci penting dalam pembangunan inovasi serta pengetahuan bagi membangunkan sumber semula jadi yang sedia ada sekaligus dapat membantu menjayakan sektor industri yang berkaitan. Lebih 400 delegasi yang terdiri daripada guru sains dan kimia dan pembuat keputusan dari 34 negara termasuk Malaysia menghadiri persidangan tersebut yang akan berakhir pada Sabtu ini. Sebanyak 81 projek-projek kecil di bawah Jabatan Pengairan dan Saliran JPS Negeri Sarawak masih lagi dalam proses pembinaan dan dijangka siap menjelang Jun tahun depan. Menurut Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar, Datuk Seri Dr. Wan Junadi Tuanku Jaafar, projek itu antaranya ialah pemuliharaan sungai pasca banjir dan hakisan pantai. Jelasnya, ia merupakan sebahagian daripada 151 projek keseluruhannya dengan 70 daripada projek tersebut telah pun siap dilaksanakan. Kos dianggarkan bernilai RM121,004,300. Jadi saya berharap ini mendapat perhatian pihak masyarakat bahawa ini bukanlah projek-projek yang dikatakan election project. Ya. Ini memang saya saja buat oleh kerana masalah banjir, masalah perpaduan yang kurang elok, kurang baik, hakisan yang berlaku yang saya lihat, saya jumpa. Beliau memberitahu demikian pada sidang media selepas majlis angkat sumpah, pengerusi, timbalan pengerusi dan ahli-ahli majlis, Majlis Daerah Lundu di Lundu. Terdahulu dalam ucapannya, beliau berkata ahli-ahli majlis memainkan peranan penting dalam pembangunan transformasi luar bandar. Ini kerana ia sudah menjadi tanggungjawab mereka untuk memaklumkan kepada kerajaan mengenai pembangunan yang diperlukan di luar bandar bagi memastikan agenda pembangunan tercapai. Seramai 32 ahli-ahli majlis termasuk pengerusi dan timbalan pengerusi mengangkat sumpah pada majlis berkenaan. Mereka terdiri daripada pelbagai parti komponen Barisan Nasional BND negeri ini. Kerajaan Persekutuan diharap memberi lebih banyak dana dan kuasa kepada Sarawak bagi kelancaran projek yang dilaksanakan terutama di kawasan luar bandar. Menteri Kemudahan Awam Datuk Dr. Steven Rundi Utom juga berharap sempena bulan Hari Kebangsaan Kerajaan Negeri diberikan lebih kuasa untuk melaksanakan projek-projek infrastruktur selain kuasa memantau projek yang sedang dalam pembinaan. Beliau yakin Kerajaan Negeri berkemampuan dalam mengambil alih perkara-perkara demikian kerana rakyat Sarawak sendiri lebih memahami keadaan sebenar di negeri ini. Terutamanya dari segi memberikan apa nama ni pembangunan seperti infrastruktur luar bandar dan sebagainya, kitalah yang seharusnya tahu di manakah perhatian dan tumpuan yang kita harus berikan, terutamanya kuasa-kuasa yang memerlukan ke pembangunan infrastruktur yang kita mau inginkan. Jadi inilah kita harapan saya, hari kemerdekaan ini kita diberikan kebebasan dengan kelonggaran untuk kita dapat menjalankan, mengimplementasikan projek cara kita sendiri. Beliau ditemui media selepas melancarkan kempen mengibarkan Jalur Gemilang peringkat negeri Sarawak di Serikei. Pada majlis tersebut, beliau turut melakukan flag off untuk konvoi kembara mereka yang akan pergi ke segenap pelosok negeri Sarawak. Dalam ucapannya, beliau menyeru rakyat mengekalkan keamanan yang sudah dikecapi lebih 50 tahun yang lalu.
Kubu Margaretha mungkin hanya lebih dipandang sebagai salah satu tinggalan sejarah di Sarawak oleh generasi muda hari ini. Namun, di sebalik kewujudan kubu yang berusia lebih satu abad itu harus dirungkai oleh generasi masa kini kerana ia antara mercu tanda di negeri ini yang menyimpan 1001 sejarah era penjajahan, terutamanya era pentadbiran dan penjajahan Brooke dan Jepun. Bersama Monica Gary dan juru kamera Danny John serta pembantu Ronnie Hitland, kita menyingkap sejarah kubu tersebut sekaligus menyelami semangat patriotisme dan menyemai rasa cintakan negara. Dibina pada 1879 oleh Raja Kedua Sir Charles Brooke, reka bentuk mercu tanda ikonik ini berdasarkan kepada Istana Lama Inggeris dan dinamakan bersepena nama isteri beliau, Rani Margaret Brooke. Terletak pada kedudukan strategik di atas bukit menghadap lencongan sungai dengan sudut pandangan meluas ke semua arah, kubu ini melambangkan kuasa dan keteguhan pemerintahan pada masa itu. Meliputi sebuah blok tiga tingkat, tempat memerhati serta halaman yang dilindungi dinding tinggi, kubu ini menempatkan 13 meriam di sekelilingnya bagi memperkukuh pertahanan dan keselamatan. Menjelang tahun 1879, Kuching sedang melalui masa aman dan meriam kubu ini tidak pernah digunakan sehinggalah cubaan pengeboman udara oleh Empayar Jepun pada tahun 1941. Walaupun tersasar, namun pengeboman itu telah mengorbankan 25 orang awam serta mencederakan lebih 80 orang lain. Kubu Margaretha jatuh ke tangan pemerintahan Jepun pada 25 Disember 1941, namun kemudian menyaksikan Union Jack kembali dikibarkan sehingga tahun 1963 apabila bendera Sarawak mula berkibar megah sehinggalah ke hari ini. Apa yang telah berlaku di dalam kubu tersebut dan juga persekitarannya melambang development ataupun tahap perkembangan Bandaraya Kuching dan juga Sarawak sendiri sebagai satu state, di mana dari masa itu memang bangunan telah dianggap sebagai pusat pentadbiran. Sejarah perkembangan Sarawak dari era penjajahan sehingga mampu mengibarkan bendera sendiri harus menjadi iktibar dan panduan kepada segenap lapisan masyarakat untuk memastikan kekukuhan perpaduan dan keamanan bumi Kenyalang terus dinikmati. Sebagaimana teguhnya kubu yang telah menghiasi landskap tebingan Sungai Sarawak selama 136 tahun itu, begitulah perlunya disemat kekukuhan jati diri bangsa dalam jiwa rakyat Sarawak untuk menyelami perjuangan lepas dan menghargai erti kemerdekaan. Perpaduan yang telah wujud sekian lama antara etnik-etnik terutama di Sarawak itu harus dikekalkan. Ini penting bagi memastikan negara kita aman dan kita mengecapi erti kemerdekaan sebenarnya. Penduduk rakyat Malaysia patut rasa bersyukur sebab kita dah mendapat kemerdekaan, sedangkan ada setengah negara ataupun rakyat yang tengah berjuang sehingga menghadapi peperangan untuk mendapatkan kemerdekaan. Bagi saya, memperkekalkan sejarah, memperingati sejarah-sejarah yang membawa kita kepada merdeka dan mengibarkan jalur gemilang. Kubu Margaretha yang telah wujud 136 tahun membuktikan kesungguhan Sarawak mempertahankan kedaulatannya ketika zaman penjajahan. Justru keutuhan kubu ini harus dijadikan pembakar semangat rakyat Sarawak untuk mengekalkan dan memperkukuhkan semangat kecintaan pada tanah air. Laporan Monica Gary untuk Berita RTM. Baik, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk Lintas Langsung N5. Petang ini berita seterusnya bersama Miza di Angkasa Puri. Silakan. Baiklah, terima kasih Bu Mawin. Baiklah, seterusnya N5 diteruskan dengan Lintas Langsung dari Sabah bersama Rita Aloysius Malik di studio RTM Kota Kinabalu. Silakan Rita. Terima kasih Miza. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Dua orang maut manakala tiga lagi kritikal dalam insiden kebocoran amonia di loji Petronas Chemical Fertilizers Sabah Sdn Bhd, iaitu dalam kawasan projek amonia urea Sabah Samur di Sepitang kira-kira pukul 9.30 pagi tadi.
menurut kenyataan Ketua Perhubungan Media Petronas Chemical Group Berhad PCG Jackson Sawatan, pasukan tindakan kecemasan dihantar ke tempat kejadian dan berjaya mengawal keadaan. Jelasnya, pihak PCF SSB akan memberi bantuan kepada mangsa dan juga ahli keluarga yang terjejas akibat insiden terbabit. Insiden tersebut tidak memberi ancaman kepada penduduk di kawasan sekeliling maupun alam sekitar. Siasatan lanjut masih dijalankan bagi mengetahui punca sebenar kejadian berkenaan. Sementara itu, Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman yang ditemui pemberita di Tuaran mengucapkan takziah kepada keluarga mangsa yang memberitahu dan memberitahu siasatan terperinci terhadap kejadian berkenaan sedang dijalankan. Kita beralih ke berita seterusnya. Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Sabah telah berjaya melakukan 473 tangkapan melibatkan 312 kes membekal dadah bagi tempoh Januari hingga Julai tahun ini. Jumlah itu menunjukkan peningkatan berbanding tempoh sama tahun lepas, iaitu sebanyak 443 tangkapan membabitkan 274 kes. Ketua JSJN Sabah Superintendent Muhammad Fazil Rahman berkata, kebanyakan tangkapan pembekal dadah dibuat di daerah Kota Kinabalu, diikuti Tawau, Lahad Datu, Sandakan dan Penampang. Tangkapan terbesar melibatkan 5 individu dengan rampasan 6.2 kilogram syabu di Terminal Bas Inanam pada April lepas. Nilai sitaan dianggarkan mencecah 3.3 juta ringgit. Bagi tempoh sama, JSJN merekodkan 1,230 kes memiliki dadah melibatkan 1,524 tangkapan. Ia menurun berbanding tahun sebelumnya, 1,296 kes dengan 1,605 tangkapan. Setakat 7 bulan pertama tahun ini juga, rampasan terhadap harta benda milik pengedar dadah telah mencecah lebih 5 juta ringgit. Manakala 6 jenis dadah utama yang dirampas adalah membabitkan dadah jenis syabu, ganja, heroin, ketamin, ekstasi dan erimin 5. Superintenden Muhammad Fazil menyeru agar masyarakat umum bekerjasama dengan pihak polis dalam menangani jenayah dadah. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media JSJN di Kota Kinabalu. Sebanyak 50,000 kes berkaitan permohonan daftar lewat sijil kelahiran dan kad pengenalan direkodkan melalui program mahkamah bergerak di negeri ini sejak diperkenalkan pada tahun 2007. Daripada jumlah itu, sebanyak 45,000 kes berjaya diselesaikan, manakala 5,000 lagi kes masih dalam proses penyelesaian. Menurut Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Tan Sri Richard Malanjum, kes daftar lewat sijil kelahiran dan kad pengenalan di negeri ini berpunca daripada kos pengangkutan ke pekan atau bandar untuk berurusan dengan Jabatan Pendaftaran Negara JPN yang mahal dan kurang kesedaran dalam kalangan ibu bapa mengenai kepentingan dokumen pengenalan tersebut. Pada tahun 2007 kami mulakan program ini dan dilancarkan pada Ketua Hakim Negara di Pitas waktu itu. Dan pendaftaran waktu itu pun dekat 50,000 lebih yang tertunggak. Dan perlahan-lahan kita bergerak, tiap bulan dua kali sekali masuk kampung. Dan waktu itu pun dahsyat juga jalan raya. Habis kami tidak ada kemah lah, tidur jadi lantai di mana semua. Makan pun apa yang ada makan saja. Dan akhirnya pada hari ini hanya dalam seluruh Sabah ada kat 5,000 saja tinggal. Daripada 50,000 begitu. Tan Sri Richard berkata demikian kepada pemberita RTM dalam program Mahkamah Bergerak di Kampung Pensiangan, Nabawan. Program Mahkamah Bergerak ini yang disertai pelbagai agensi kerajaan berkaitan turut membantu menyelesaikan isu-isu semasa dengan beri penerangan yang lebih jelas berkaitan permasalahan yang dihadapi penduduk kampung. Kerajaan negeri melahirkan penghargaan dan terima kasih kepada Lembaga Tabung Haji terhadap peningkatan kuota jemaah haji Sabah kepada 700 orang berbanding lebih 400 orang tahun lalu. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Dato' Haji Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, perkembangan itu jelas menunjukkan Lembaga Tabung Haji terus komited dalam pengurusan haji yang baik dengan keutamaan diberikan terhadap penambahan jemaah haji. Kita kerajaan negeri berharap agar kuota bagi Sabah akan bertambah lagi dari masa ke masa. Tahun ini syukur Alhamdulillah kita mendapat tempat tambahan lagi. Alhamdulillah.
Beliau ditemui pemberita selepas berucap melancarkan pelepasan penerbangan kumpulan pertama Jemaah Haji Sabah ke Madinah melibatkan 150 orang menerusi penerbangan KT-24 di Kota Kinabalu. Sementara itu, Jemaah Haji yang ditemui meluahkan rasa syukur berpeluang mengejarkan ibadah tersebut tahun ini. Terima kasih juga kepada Allah SWT kerana memakbulkan doa saya untuk mengerjakan ibadah haji bersama beliau saya. Dengan terima kasih kepada umur saya begini, usia saya, syukurlah saya mendapat menunaikan perlu haji. Saya rasa sangat bersyukur sebab bukan senang mendapat panggilan haji ni kan. Bila nampak dia memang enggak senang. Syukur Alhamdulillah. Terdahulu dalam ucapannya, Dato' Haji Arifin turut memberi peringatan kepada para jemaah haji agar sentiasa menjaga kesihatan dan menjaga nama baik tanah air ketika berada di tanah suci nanti. Sekian berita N5 dari Sabah petang ini. Seterusnya kita kembali bersama Miza di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih, Rita. Perkhidmatan Muda Alih Digital yang dikenali sebagai WIBI dengan falsafah kebebasan data hari ini secara rasmi memasuki arena telekomunikasi di negara ini. Setakat ini, talian WIBI terhad kepada pengguna Uni5 dan P1 sahaja di sekitar Lembah Kelang. Majlis pelancarannya disempurnakan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Dr. Muhammad Saleh Tun Said Keruak bersama Ketua Pegawai Eksekutif TM Tan Sri Zamzam Zairani Muhammad Isa. WIBI dijangka diperkenalkan kepada orang ramai umum menjelang Oktober tahun ini dan ia merupakan sebahagian daripada usaha kerajaan untuk menarik perniagaan dan usahawan dalam talian memacu ekonomi negara. Ketua Pegawai Eksekutif dan Pengarah Eksekutif WIBI Digital Sdn Bhd Azizi Abdul Hadi berkata, pada masa ini WIBI menawarkan hanya satu plan pada harga RM79 di mana pelanggan boleh menggunakan perkhidmatan suara dan data tanpa had, tidak kira masa. At the moment, we are focusing more on Klang Valley, JB and Penang. But we have started rolling out our network nationwide starting quarter 3 this year. This network rollout will continue. Sementara itu, dalam ucapannya, Datuk Seri Muhammad Saleh berharap untuk melihat WIBI terus merangsang lebih banyak inovasi dan kerjasama dalam ruang digital dalam memudahkan peralihan kepada gaya hidup digital rakyat. The Ministry of Communication and Multimedia Malaysia have invested heavily in facilitating this transition to the digital lifestyle. This includes investing in initiatives from building the right digital platforms to encouraging the development of content and digital tools via grants to developers. All this requires the right infrastructure and ecosystem. With Malaysians increasingly relying on smartphones in their lives, an advanced mobile telecommunication ecosystem becomes even more imperative. WIBI adalah bukti kuasa dalam menghubungkan orang ramai dan mewujudkan masyarakat bermaklumat. Kaedah pembelajaran alaf baharu menerusi dalam talian bakal memberi impak positif dalam kalangan pelajar Malaysia. Menteri Pendidikan Dato' Idris Yusof yakin bentuk pembelajaran fleksibel seperti itu membolehkan transformasi pendidikan negara seiring dengan negara maju. Flexible education ialah the way forward untuk sistem pendidikan kita. Kita lihat teknologi telah mengubah cara hidup kita, telah mengubah cara kita belajar. Pelajar-pelajar boleh belajar di mana-mana saja, bila-bila masa dan dalam berbagai bentuk. Walau bagaimanapun, Kementerian Pendidikan Tinggi akan memastikan pembelajaran sedemikian tidak diseleweng mahupun salah guna pihak tertentu. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Kolokium Garis Panduan Pendidikan Fleksibel di Universiti Sains Malaysia USM Pulau Pinang. Turhadir Naib Chancellor USM Dato' Omar Osman dan Naib Chancellor Open University Profesor Dato' Dr. Mansur Fazil.
Budaya pembelajaran baru ini bakal meletakkan negara sejajar dengan negara maju lain dan rakyat Malaysia boleh mendapat pendidikan tinggi menerusi inovasi serta kreativiti yang digerakkan melalui Kementerian Pendidikan Tinggi dan menjadikan Malaysia hub pendidikan global. Sedang Dewan Undangan Negeri Kedah dan kempen kibarkan bendera Malaysia Jalur Gemilang sempena Bulan Kebangsaan menjadi paparan berita dari Negeri Jelapang Padi. Dan untuk laporannya, kita berlintas langsung bersama Rizal Ismail di Alostar. Silakan Rizal. Terima kasih rakan penyampai Miza di Angkasa Puri. Paparan berita dari Kedah dimulakan dengan Sidang Dewan Undangan Negeri. Sidang pagi tadi diberitahu kerajaan negeri masih meneliti beberapa cadangan menaik taraf terminal feri Kuala Kedah untuk menjadikan operasinya lebih sistematik dan memberi kepuasan kepada para pengunjung. Antara cadangan ialah membina terminal feri di lokasi asal atau di luar pantai Kuala Kedah yang menelan kos sekitar RM200 juta. Selain ruang niaga dan tempat letak kereta yang lebih banyak, projek menaik taraf terminal feri Kuala Kedah juga bakal mempunyai ruang menunggu yang lebih luas dan selesa. Exco Pelancongan dan Warisan Negeri Datuk Muhammad Ravi Abdullah Hamid berkata, terminal feri tersebut perlu diberi penambahbaikan bagi memberi keselesaan kepada pelancong yang meningkat saban tahun. Kerajaan negeri menerima banyak rungutan berhubung keadaan terminal feri yang terlalu kecil hingga menimbulkan kesesakan terutama ketika musim cuti perayaan atau cuti sekolah. Setiap tahun, terminal feri Kuala Kedah menerima kedatangan 700,000 pelancong setahun. InsyaAllah kita berdoakan supaya kita akan mendapat JT baru dalam masa yang terdekat ini, dan pihak kerajaan negeri melalui pihak UPEN sedang bekerja keras untuk membuat kajian cadangan swasta dan juga digabungkan dengan peruntukan daripada kerajaan pusat dalam lebih kurang 200 juta lah insyaAllah. Datuk Muhammad Rawi menjawab soalan Adun Kupang, Datuk Harun Abdul Aziz yang ingin tahu perkembangan pembangunan Pekanbaru Kuala Kedah termasuk terminal feri penumpang bagi kemudahan pelancong ke Langkawi. Bulan Kebangsaan 2016 terus disemarak dengan kempen kibarkan bendera Malaysia Jalur Gemilang oleh pelbagai pihak di Kedah sama ada agensi kerajaan maupun sektor swasta serta pemilik premis persendirian. Antara jabatan kerajaan yang menyahut sarana menyemarakkan Bulan Kebangsaan 2016 dengan kibaran Jalur Gemilang ialah Jabatan Perhutanan Negeri Kedah. Menggunakan kreativiti petugasnya, setiap sudut dan ruang pejabat Jabatan Perhutanan Negeri ini dihiasi dengan bendera Malaysia Jalur Gemilang. Selain menyemarak semangat kemerdekaan, aktiviti ini juga membolehkan petugas jabatan ini menghayati erti kemerdekaan yang sebenar. Menurut pengarahnya, Ku Azmi Ku Aman, aktiviti menghias dan mengibarkan Jalur Gemilang dilakukan setiap tahun, setiap kali tiba Bulan Kebangsaan. Kami sekarang menggalakkan kaki tangan semua mengibar Jalur Gemilang dan juga menghias pejabat dengan bendera Jalur Gemilang. Supaya semangat kemerdekaan tu lebih lagi. Bagi Kakitangan Perhutanan Negeri Kedah, selain menghayati semangat kemerdekaan, mereka juga dapat menilai erti keamanan, kemakmuran dan perpaduan dalam kalangan rakyat. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-59 daripada kami semua Jabatan Perhutanan Negeri Kedah. Bagi menyambut ulang tahun kemerdekaan ini, saya harap rakyat Malaysia dapat bersatu padu dan mempertahankan erti merdeka bagi negara kita. Kami daripada Jabatan Perhutanan Negeri Kedah mengucapkan selamat Hari Merdeka. Merdeka! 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 Turut menyahut semangat kempen kibar Jalur Gemilang ialah Syarikat Pembersihan Sisa Pepejal Environment Idaman Sdn Bhd yang sama-sama menghias pejabat mereka dengan kibaran Jalur Gemilang. Bukan itu sahaja, lebih 445 unit kenderaan syarikat tersebut dipasang dengan Jalur Gemilang. Dengan kaedah ataupun dengan cara kita mengibarkan Jalur Gemilang ini, yang pertama untuk menyemarakkan semangat patriotik sayangkan negara kita, dan pada masa yang sama kita juga ingin menyeru supaya masyarakat menjaga kebersihan.
Bagi golongan peniaga, nikmat kemerdekaan yang dikecapi membolehkan mereka menjalankan perniagaan dengan aman dan tenteram. Tanpa sebarang kacau bilau, mereka bersyukur dapat meraih rezeki di bumi Malaysia yang cukup bertuah ini. Kita bersyukurlah dengan keadaan negara yang aman, tak ada wara, kita dapat berniaga dengan tanpa gangguan lah. Dengan hari ini kita mencari rezeki itu dengan mudah, dengan selesa, dengan tak ada gangguan daripada pihak-pihak yang mengancam negara. Walaupun ada, tapi kita dapat, negara kita dapat atasi. Keamanan dan keharmonian yang dikecapi selepas merdeka terus dinikmati segenap lapisan masyarakat hari ini. Rakyat bebas melakukan sebarang aktiviti termasuk riadah bersama keluarga. Di kawasan Alostar, kawasan seperti perkarangan Menara Alostar, dataran Balai Besar dan masjid ketiga terindah di dunia, Masjid Zahir yang berusia lebih 100 tahun ini turut menjadi tumpuan keluarga beriadah menikmati suasana malam setiap kali hujung minggu dan cuti am. Kawasan yang diselia Majlis Bandaraya Alostar MBS itu turut menyediakan pelbagai kemudahan yang membolehkan orang ramai merehatkan minda, bermain bersama anak-anak dan saling mengeratkan silaturahim dan hubungan pelbagai kaum. Kemeriahan hujung minggu di kawasan Bandaraya Alostar ini lebih menyerlah, terutama kawasan pasar malam yang beroperasi setiap malam Khamis, Jumaat, Sabtu dan Ahad. Aktiviti bawa anak-anak beredah lah. Buang luang masa untuk anak-anak semua. Siang kerja kan? Siang kerja. Malam cuti, hari ini cuti, bawa luang masa untuk anak-anak lah, untuk semua kan. Bagi saya tu selamatlah untuk riada di sini sebab ramai yang pengunjung di sini. Lagipun tempat dia pun betul-betul dengan bandar. Bolehlah untuk riada untuk kanak-kanak waktu malam. Kadang-kadang lah. Sekali-sekadang lah, bawa dia majan. Tempat ni dia sesuai lah. Boleh lah. Boleh gagal lah. Siang you letih kerja, malam ada masa dengan anak-anak pun. Kena. Bawa anak majan keluar jalan-jalan. Siang tak senang. Paparan itu tadi mengakhiri bahan berita dari Jelapang Padi. Sebelum berpisah, ayuh kita bersama menyemarakkan lagi Bulan Kebangsaan 2016 dengan beramai-ramai mengibarkan bendera Malaysia Jalur Gemilang sebagai tanda rasa cinta kepada negara. Assalamualaikum dan kembali semula bersama Miza yang Kasapuri. Silakan. Baiklah, terima kasih Riza di studio berita RTM di Alostar. Seterusnya kita ke Melaka pula bagi mengikuti laporan semasa yang telah disediakan langsung sama Nur Izzati Muhammad Razi di studio RTM Melaka. Silakan. Terima kasih rakan penyampai Miza di Angkasa Puri. Rujuk pihak profesional sebelum lempar tuduhan tidak berasas sehingga menimbulkan kekeliruan dalam kalangan peniaga pasar besar Melaka Sentral. Tegas Esko Perumahan Kerajaan Tempatan dan Alam Sekitar Negeri, Dato' A.R. Ismail Othman, perkara itu perlu berhubung keputusan Kerajaan Negeri memindahkan kumpulan peniaga ke tapak sementara ekoran struktur bangunan pasar berkenaan retak akibat mendapan tanah. Justru itu, beliau mengharapkan tiada lagi kekeliruan selepas 342 peniaga Pasar Besar Melaka Sentral dipindahkan ke tapak sementara yang disediakan oleh Kerajaan Negeri. Jadi di sini timbul bahawa kemudahan-kemudahan disediakan di sementara ini under emergency plan atau kecemasan, di mana kita di pihak MBMB telah menyediakan gerai-gerai berbentuk kemah yang dipasang di luar pasar ini bagi membolehkan peniaga-peniaga ini berniaga, dan juga kemudahan-kemudahan asas kita sediakan bagi memastikan keselesaan. Nama pun ini pasar ini emergency atau pasar segera, yang mana kita nakkan supaya peniaga ini tidak terputus dari segi penghasilan penjualan mereka, dan juga pengunjung-pengunjung pasar ini dapat membeli barang-barang di pasar ini. Jadi itu sebabnya kita mendirikan pasar segera di sebelah parking pasar besar ini. Tidak ada bahawa kita berniat untuk meniaya orang atau kita nak menyusahkan orang. Penjelasan mengenai isu itu dibuat selepas beliau mempengerusikan mesyuarat jawatankuasa pemantauan bahasa Melayu di bangunan Geraha Makmur Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah MBMB di Air Keroh.
Kerajaan Negeri merujuk laporan Badan Profesional daripada Institut Kerja Raya Malaysia, IKRAM, yang membuat kajian di lokasi tapak bangunan pasar berkenaan dan mendapati tapak asas dikategorikan sebagai lemah serta tidak mampu menanggung beban jika meneruskan operasi. Sempena bulan kemerdekaan ini juga, Pos Malaysia berperanan sebagai duta kecil dengan mengedarkan jalur gemilang ke rumah penduduk. Pengurus Negeri Pos Malaysia Melaka, Cik Ahmad Seman mengakui, di samping menjalankan tugas hakiki menghantar surat, warga Pos Malaysia juga bersedia mengedarkan 500 jalur gemilang. Malah, kawasan pejabat pos juga dihias dengan lebih 100 bendera jalur gemilang dan penganjuran julung kali ini juga akan dijadikan aktiviti tahunan Pos Malaysia Melaka. Pos Malaysia Melaka menjayakan bulan kebangsaan di mana kita posmen-posmen kita akan membuat serahan akan menyerahkan bendera bendera jalur gemilang kepada customer kita juga di kaunter di mana kerana kaunter akan menyerahkan bendera jalur gemilang kepada customer kita bagi menyambut bulan kemerdekaan tahun ini. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran program sambutan bulan kebangsaan Pos Malaysia Melaka di Bukit Baru. Seramai 50 posmen yang menaiki motosikal akan mengedarkan jalur gemilang ke rumah-rumah penerima surat. Turut diadakan penyerahan jalur gemilang ke rumah bekas pegawai Pos Malaysia Jaafar Maksum yang telah berkhidmat lebih 30 tahun dan beliau sempat mengimbas kembali kenangan ketika bertugas sejak zaman sebelum merdeka lagi. Masa itu saya duduk di Seremban, saya pernah pergi hantar surat di kawasan komunis. Dia cerita sikit kenangan-kenangan. Kerana komunis itu kita tak ada takutlah apa pasal kita apa ada yang kita ada ni. Jadi lagi pasal pejabat pos Kuala Kelawang tu, saya nak pergi TT tu, memang tempur hutan ni tu. Bawa surat. Tapi tak ada pergi ke mana, dia satu kawasan komunis sajalah. Saya pergilah tapi rasa cuak juga lah kan. Jangan aku ditarik pergi masuk jadi komunis lah kata. Alhamdulillah. Baginya, tidak kira masa dahulu atau sekarang, para posmen yang diamanahkan untuk menghantar surat perlu menjalankan tugas masing-masing dengan taat setia, jujur, ikhlas serta mengikut peraturan kerja. Jika prinsip tersebut dipegang, segala kerja yang diamanahkan dapat dijalankan dengan sebaiknya. Laporan itu mengakhiri bahan berita dari Melaka. Kembali bersama Miza di Angkasa Puri. Bagi mengikuti laporan elemen cuaca seluruh negara kita bersama pegawainya di Met Malaysia, silakan. Terima kasih rakan di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam mesra. Anda kini bersama-sama saya dari Met Malaysia untuk laporan tinjauan cuaca pada petang ini. Kita mulakan dengan melihat paparan carta angin. Secara umumnya, corak tiupan angin masih lagi didominasi oleh pengaruh tiupan angin yang agak kencang dari arah baratan. Sehubungan itu, Met Malaysia telah mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora bagi kategori kedua di kawasan yang bertanda jingga, manakala kategori pertama di kawasan yang ditandakan dengan warna kuning. Amaran angin kencang dan laut bergelora ini dijangkakan akan berakhir pada hari esok, Rabu 17 Ogos 2016. Untuk melihat paparan cuaca dengan lebih jelas, kita beralih pula kepada paparan imej gemar radar. Tiada hujan di kebanyakan negeri kecuali hujan berserta ribut petir lebih tertumpu di kawasan selatan negeri Pahang dan juga timur Johor. Namun demikian, cuaca lembap ini dijangkakan akan memasuki kawasan perairan. Manakala di negeri Sabah, hujan dan ribut petir lebih dicerap di sekitar kawasan baratan Sabah. Tiada hujan di negeri Sarawak kecuali hujan di satu dua tempat di sekitar bahagian Kuching. Sebelum kita berpisah, kita beralih kepada tinjauan cuaca pada hari esok bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian dari Met Malaysia. Assalamualaikum.